perkembangan terkini situasi jangkitan COVID-19 di negara ini. Tidak ada kes baru disahkan bagi jangkitan COVID-19 hari ini menjadikan jumlah keseluruhan kes kekal 138 orang. Perkara tersebut dikongsikan oleh Yang Berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Hisham bin Haji Jaafar, Menteri Kesihatan semasa sidang media situasi terkini jangkitan COVID-19 bersama Yang Berhormat Pihin Udana Khatib, Datuk Paduka Seri Setia Ustaz Haji Awang Badarudin bin Pengarah Datuk Paduka Haji Awang Osman, Menteri Hal Ehwal Ugama petang tadi. Kementerian Kesihatan ingin memaklumkan orang ramai bahawa pada hari ini Isnin 10 Ramadan 1441 Hijrah bersamaan dengan 4 bulan Mei 2020 Masihi Alhamdulillah dengan izin Allah Subhanahu SWT jua tiada kes jangkitan COVID-19 disahkan di negara ini. Sementara itu, dua kes telah disahkan sembuh dari COVID-19. Ini menjadikan jumlah keseluruhan yang telah sembuh kepada 130 orang. Ini membawa jumlah kes aktif yang masih dirawat di Pusat Pengasingan Kebangsaan pada ketika ini kepada tujuh kes. Daripada jumlah tersebut, dua daripadanya masih dalam keadaan kritikal dan kedua-duanya masih memerlukan bantuan mesin tambahan halang mesin ataupun ECMO di samping bantuan mesin pernafasan selebihnya adalah dalam keadaan yang baik pada hari ini juga seramai 24 orang masih menjalani kuarantin menurut Akta Penyakit Berjangkit Penggal 204 manakala jumlah keseluruhan yang telah menamatkan tempoh kuarantin ialah seramai 2,551 orang dalam tempoh 24 jam yang lalu, sebanyak 214 sampel telah diuji bagi virus SARS-CoV-2 yang membawa jumlah keseluruhan ujian makmal jalankan sejak Januari 2020 kepada 14476 ujian. Mengenai dengan kes yang telah sembuh tetapi didapati positif semasa pemeriksaan susulan, Kementerian Kesihatan ingin memaklumkan bahawa tidak ada kes yang sedemikian disahkan pada hari ini. Manakala satu kes telah dibenarkan pulang Ini membawa jumlah keseluruhan kes yang sedemikian Pada masa ini seramai 22 orang Di mana seorang masih menjalani pemeriksaan ujian dan pemeriksaan lanjut yang berhormat pihen Udana Khatib Dato' Perduka Seri Setia Ustaz Haji Awang Badarudin bin Pengarah Dato' Perduka Haji Awang Uthman, Menteri Hal Ehwal Ugama dalam sidang media mengumumkan penutupan sementara masjid, surau dan balai ibadat seluruh negara dilanjutkan selama 24 hari lagi bermula esok. pada menjunjung titah perkenan ke bawah duli yang maha mulia paduka seri baginda sultan haji Hassanal abdul qiyam izzuddin wad daulah ibnu marhum sultan haji umar ali saifuddin saadul khairi Waddien, sultan dan yang di pertuan negara brunei darussalam kementerian hal Ehwal agama dengan ini mengumumkan bahawa oleh kerana masih ada kekhawatiran mengenai bahaya jangkitan covid-19 di negara kita Maka sesuai dengan hukum syarak Seperti yang difatwakan dalam fatwa mufti kerajaan bilangan 2 tahun 2020 Dan dengan mengambil kira nasihat kementerian kesihatan Penutupan sementara masjid, surau dan balai-balai ibadat seluruh negara Yang akan berakhir pada waktu isya malam ini 11 Ramadhan 1441 Hijrah Bersamaan 4 hari bulan Mei Tahun 2020 Masihi adalah dilanjutkan selama 24 hari lagi mulai hari Selasa 11 Ramadan 1441 Hijrah bersamaan 5 hari bulan Mei tahun Masihi 2020 hingga hari Khamis 5 Syawal 1441 Hijriah bersamaan dengan 28 Mei tahun 2020. Ketetapan penutupan sementara ini dibuat dalam Majlis Mesyuarat Agama Islam yang bersidang pada hari Sabtu 8 Ramadhan 1441 Hijrah bersamaan dengan 2 hari bulan Mei tahun 2020 dua hari yang lalu dalam kenyataan media yang sama, Menteri Hal Ehwal Ugama juga menjelaskan dengan mengambil kira nasihat Kementerian Kesihatan, masjid-masjid, surau-surau dan balai-balai ibadat akan dibuka bagi menunaikan sembahyang fardu Jumaat sahaja mulai pada hari Jumaat 29 Mei 2020. Bagaimanapun pembukaan tersebut tertakluk kepada sebarang perkembangan terkini mengenai wabak COVID-19. Dalam masa yang sama, Majlis Ugama Islam juga telah mempertimbangkan dan menetapkan dengan mengambil kira nasihat Kementerian Kesihatan dan keadaan semasa berhubung dengan wabak COVID-19 di negara kita adalah terkawal maka dengan bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala dan tertakluk juga kepada ketiadaan sebarang kecemasan yang mungkin berbangkit Kementerian Hal Ehwal Agama Sukacita mengumumkan bahawa masjid-masjid, surau-surau dan balai-balai ibadat akan mula dibuka bagi menunaikan sembahyang fardu Jumaat sahaja mulai pada hari Jumaat 6 hari bulan Syawal tahun 1441 Hijrah bersamaan dengan 29 Mei 2020 Masihi. Sementara sembahyang waktu yang lain adalah tertakluk kepada penilaian selanjutnya. Walau bagaimanapun, ditegaskan lagi bahawa pembukaan masjid, surau dan balai-balai ibadat adalah tertakluk kepada sebarang perkembangan mengenai wabak COVID-19 di negara kita. Oleh itu, sama-samalah kita merafakkan doa kehadrat Allah Subhanahu SWT. Semoga hajat murni kita untuk beribadat hanya kepadanya sambil menyiarkan Islam agama sucinya yaitu agama yang menjadi pegangan hidup raja dan majoriti rakyat serta penduduk negara Brunei Darussalam ini insya Allah akan terkabul Untuk persiapan ke arah itu Jabatan Haliwal Masjid Dan Pusat Dakwah Islamiah Dengan kerjasama Radio Televisyen Brunei Akan menyiarkan video khas Panduan sembahyang berjemaah di masjid Bagi membendung penularan wabak COVID-19 Yang mengandungi tata cara dan panduan Untuk orang ramai datang ke masjid Sementara itu, Menteri Hal Ehwal Ugama juga menjelaskan pembayaran zakat fitrah dan harta di bangunan-bangunan utama kementerian-kementerian akan dilaksanakan setiap hari Isnin dan Rabu bermula 13 Mei ini. Berhubung dengan pembayaran zakat yang disentuh minggu lepas, zakat fitrah dan harta di bangunan-bangunan utama kementerian-kementerian yang akan dijalankan oleh amil-amil dari Majlis Ugama Islam, Kementerian ingin memaklumkan selanjutnya bahawa kutipan zakat tersebut akan dilaksanakan pada setiap hari Isnin dan hari Rabu bermula pada hari Rabu 19 Ramadhan 1441 Hijriah bersamaan dengan 13 Mei 2020 Masihi mulai jam 11 pagi hingga 2 petang lokasi pembayaran zakat fitrah dan harta di bangunan-bangunan utama kementerian-kementerian tersebut adalah seperti mana yang akan ditetapkan oleh masing-masing kementerian berkenaan yang penting dengan mematuhi aturan-aturan panduan kesihatan Mengenai sambutan memperingati Nuzul Al-Quran peringkat negara, Menteri Hal Ehwal Ugama menjelaskan sambutan tersebut pada tahun ini adalah ditiadakan. Menyentuh mengenai sambutan memperingati Nuzul Al-Quran pada tahun ini, pada menjunjung titah perkenan ke bawah duli yang maha mulia paduka Seri Bendahara Sultan Haji Hassan Al-Bulqiyah Ma'izzaddin wa Daulah Ibn marhum Sultan Haji Umar Ali Saifuddin Sa'adul Khairi wa Sultan dan yang dipertuan negara Brunei Darussalam bahawa sambutan peringkat negara yang lazimnya dibuat di pusat persidangan antara bangsa berakas adalah ditiadakan tetapi akan digantikan dengan rancangan khas sempena memperingati nuzul al-Quran tahun ini secara rakaman yang akan disiarkan pada pagi hari Isnin 17 Ramadan tahun 1441 Hijriah bersamaan dengan 11 Mei tahun 2020 Masihi menerusi siaran radio dan televisyen Brunei Berhubung beberapa pertanyaan orang ramai mengenai sembahyang sunat Hari Raya Aidilfitri, Menteri Hal Ehwal Ugama memaklumkan sembahyang sunat Hari Raya Aidilfitri dibenarkan diadakan dalam kelangan keluarga di rumah masing-masing. Menurut Menteri Hal Ehwal Ugama, teks khutbah yang pendek dan ringkas akan disediakan oleh Jabatan Hal Ehwal Masjid. Sekurang-kurangnya dimaklumkan bahawa sembahyang sunat Hari Raya Aidilfitri adalah dibenarkan, dibenarkan untuk ditunaikan di kalangan keluarga di rumah masing-masing, sama ada secara persendirian atau berjemaah sembahyang terawih, seperti mana sembahyang terawih dengan mengikut panduan dan nasihat Kementerian Kesihatan, iaitu bilangannya sekian, ada maksimumnya dan tempatnya juga ditentukan bagaimana jika dilakukan secara berjemaah maka sunat hukumnya untuk dibacakan khutbah oleh kerana itu teks khutbah yang ber, yang pendek yang bersesuaian dan ringkas akan disediakan oleh jabatan ahli masjid dan untuk diedarkan ataupun di salurkan melalui media sosial nanti. Sekali lagi kita sama-samalah merapatkan doa kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Semoga usaha-usaha kita selama ini mendapat rahmat dan keberkatan daripadanya dan dengan sama-sama pula kita mengamalkan sikap bertawakal setelah berusaha. Bertawakal setelah berusaha sikap bertawakal setelah berusaha adalah salah satu amalan orang-orang beriman seperti dalam ayat 51 surah taubah a'udzubillahi rajim. qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun mafhumnya katakanlah wahai nabi muhammad kepada orang-orang munafik itu Sesuatu pun sekali-kali tidak akan menimpa kami Melainkan apa yang Allah tetapkan bagi kami Dan dengan kepercayaan itu Maka kepada Allah sahajalah hendaknya Orang-orang yang beriman bertawakal Ini memberikan gambaran bahawa Apapun ancaman, apapun bahaya Maka sikap kita orang orang-orang beriman kepada Allah Kita melihat Allah ada bersama kita Maka kita berusaha Dan seterusnya setelah berusaha Kita bertawakal Dalam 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 konteks ini Kita sekarang berhadapan dengan ancaman apa Maka usaha telah kita lakukan selama berbulan-bulan ini Dan insya Allah Allah SWT akan memberkati usaha kita dan seterusnya jangan lupa kita mengambil langkah-langkah ke hadapan dengan sikap bertawakal sepenuhnya kepada Allah Subhanahuwataala kerana Allah itulah yang menjadi pelindung kita yang sebenar-benarnya. Aplikasi contact tracing atau pengesanan kontak yang akan diperkenalkan oleh Kementerian Kesihatan adalah salah satu langkah mengawal penularan wabak COVID-19 di negara ini. Menteri Kesihatan menjelaskan demikian semasa sesi soal jawab dari pihak media. Bagian daripada pengawalan ini salah satunya yang dipikirkan ya app anila. Ha? So setiap uh, app ataupun setiap pengguna yang menggunakan app akan diberi kod ha? ada hijau, ya ada warna itu hijau kuning merah. Ha? Kalau dia hijau, itu maksudnya bolehlah. Ha? dan kalau yang merah obvious indah kuningnya tu pun indah tapi boleh appeal hmm? so there's a, on the back end the doctor will uh, uh, melihat lagi keadaan status medicalnya dan kalau nya rasanya uh, masalah terutama NCD nya lah tu uh, terkawal uh, then dibolehkan hmm? tapi ini ni seperti yang berhormat pihak nyatakan tadi Uh, Perturunan-perturunan ni banyak Termasuk penyediaan security dan sebagainya huh? Yang mengawal Orang masuk apa tu Tapi uh, Ia akan ditunduki lagi Ataupun dihalusi lagi uh, For the practicality of it lah uh, InsyaAllah Apa ni kalau ia sudah ada Approval uh, Ia akan diberikan Secepatnya Because ia bukan untuk masjid saja Untuk yang lain-lain juga huh? seperti macam ke restoran ke, ke gym dan sebagainya lah. Menteri Kesihatan juga menjelaskan mesin ultraviolet light digunakan di pusat pengasingan kebangsaan untuk pembersihan ruang lebih cepat. I think sebelum ini dia ditunjukkan ada empat atau lima mesin. Ini untuk membuat pembersihan ruang atau ICU itu secepatnya. Terima So it takes about 15 minutes kali for the whole room. So the ultraviolet light, UV light lah ia akan bersinar and uh, membersihkan bilik itulah on top of the physical cleaning pun lanjut ah. So this has been proved to be uh, efficient in terms of turnover of uh, rooms lah. Kalau kebiasaannya kalau secara normal tu membersihkan kadang-kadang uh, memerlukan beberapa jam ataupun sampai sehari suntuk. No? untuk ia menunggu ia bersih baru digunakan semula jadi dengan cara ini dengan pembersihan so insyaallah dalam setengah jam ke sejam boleh orang lain masuk semula lah kalau diperlukan Majlis Penyerahan Derma Anak Yatim Peringkat Kebangsaan di keempat-empat daerah tahun ini diadakan melalui kaedah secara pandu lalu. Kaedah tersebut digunakan ketika negara masih mengalami pandemik COVID-19. Ikuti perinciannya selepas ini. Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan melalui Jabatan Pembangunan Masyarakat Japim dengan kerjasama Jabatan Daerah Brunei dan Muara, Jabatan Daerah Belait, Jabatan Daerah Tutong dan Jabatan Daerah Temburong Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri serta Bank Islam Brunei Darussalam BIBD pagi tadi mengadakan penyerahan derma anak yatim peringkat kebangsaan bagi tahun ini melalui kaedah penyerahan secara pandu lalu. Kaedah tersebut digunakan ketika negara masih mengalami pandemik COVID-19. Di daerah Brunei dan Muara, penyerahan derma diadakan di pusat persidangan antarabangsa berakas. seramai 2,848 orang anak yatim menerima derma yang disampaikan oleh Yang Berhormat Major General Bersara, Datuk Paduka Seri Haji Aminuddin Ehsan bin Pihin Orang Kaya Saiful Muluk, Datuk Seri Paduka Haji Abidin, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan. juga menyampaikan derma Dr. Siti Nurkhaubi binti Haji Wasal Felah, Timbalan Setiausaha Tetap Kebudayaan dan Dayang Saidah binti Haji Wahid, Timbalan Setiausaha Tetap Kemasyarakatan. Anak yatim atau wakil adalah dikehendaki untuk membawa dokumen-dokumen asal bagi anak-anak yatim yang diwakilkan, iaitu kad anak yatim yang dikeluarkan oleh JAPIM, kad pengenalan asal, surat beranak berana anak-anak yatim asal dan kad pengenalan asal wakil. Sementara itu, penyerahan derma kepada anak-anak yatim di tiga daerah yang lain juga dilaksanakan secara pandu lalu. Penyampaian derma kepada 681 orang anak yatim di daerah Belait diadakan di Dewan Persidangan Kuala Belait. Hadir pengiraan Muhammad Amir Reza bin pengiraan Haji Mahmud setiausaha tetap pentadbiran kewangan dan estet. Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan dan Awang Ramli bin Haji Jamudin, Pegawai Daerah Belain. Sementara itu, Kompleks Dewan Kemasyarakatan Tutong menjadi venue penyerahan derma kepada anak-anak yatim di daerah berkenaan 705 orang anak yatim daerah Tutong menerima derma pada tahun ini. Hadir pengiran Haji Muhammad Hasnan bin pengiran Haji Ali Hasan, setiausaha tetap pengurusan strategi dan dasar Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan dan Awang Ajmin bin Haji Maluten, pemangku pegawai daerah Tutong. Manakala di daerah Temburong, seramai 202 orang anak yatim daerah berkenaan menerima derma. Penyampaian derma yang diadakan di bangunan program khidmat bakti negara itu disempurnakan oleh Kauna Bersara, Pengiran Haji Maiden bin Pengiran Said, Timbalan Setiausetetap Kebeliaan dan Kesukanan, Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan dan Pengiran Muhammad Amir Mubarak bin Pengiran Haji Hashim, Penolong Pegawai Daerah Temburong. Sementara itu, penyerahan derma kepada anak-anak yatim di seluruh negara akan diteruskan lagi esok di keempat-empat daerah melalui kaedah penyerahan secara pandu lalu atau drive-thru. Pusat-pusat pandu lalu bagi daerah Brunei dan Muara di Pusat Persidangan Antarabangsa Berakas, bagi daerah Belait bertempat di Dewan Persidangan Kuala Belait, bagi daerah Tutong bertempat di Dewan Seri Kenangan Kompleks Dewan Kemasyarakatan Tutong, dan bagi daerah Temburong bertempat di bangunan program Kepmat Bakti Negara PKBN Temburong. Kaedah penyerahan melalui pandu lalu di keempat-empat daerah akan bermula 8 pagi hingga 12 tengah hari, seterusnya bermula 6 Mei hingga 8 Mei 2020. Kaedah penyerahan derma ini akan dibuat di semua cawangan Jabatan Pembangunan Masyarakat JAPIM di semua daerah. Dalam pada itu, kerjasama daripada semua pihak diperlukan bagi memastikan keselamatan semasa negara menghadapi pandemik COVID-19 ini. Antaranya ialah hanya seorang sahaja wakil bagi setiap keluarga yang dibenarkan untuk mengambil sumbangan di tempat-tempat yang dinyatakan di daerah masing-masing. Bagi yang kurang sihat terutama yang terutamanya yang mempunyai masalah pernafasan, demam panas, selsema dan batuk adalah tidak dibenarkan untuk hadir ke tempat penyerahan derma tersebut. Selain itu, warga emas yang mempunyai penyakit kronik dan bagi yang mempunyai penyakit buah pinggang, paru-paru kanser dan sebagainya juga tidak dibenarkan hadir ke tempat penyerahan berkenaan. Arahan juga termasuk bagi wanita yang mengandung dan kanak-kanak di bawah umur 12 tahun sentiasa mengamalkan penjarakan sosial dan menghadirkan diri secara berperingkat dan tidak hadir terlalu awal. Anak yatim atau wakil adalah dikehendaki untuk membawa dokumen-dokumen asal bagi anak-anak yatim yang diwakilkan seperti kad anak yatim yang dikeluarkan oleh JAPIM kad pengenalan asal atau surat beranak anak-anak yatim asal dan kad pengenalan asal wakil Dewan Bahasa dan Pustaka pada masa ini menawarkan pemilihan dan tempahan buku secara dalam talian atau online. Inisiatif tersebut diperkenalkan bagi mengurangkan risiko penularan wabak COVID-19 dengan mempraktikkan penjarakan sosial dan pelanggan tidak perlu berada lama di kedai buku Dewan Bahasa dan Pustaka. Menurut Dayang Nur Rafida binti Haji Mukhtar, pemangku ketua unit pemasaran, seranta dan perhubungan awam di Dewan Bahasa dan Pustaka, orang ramai yang berhasrat untuk membeli buku-buku terbitan Dewan Bahasa dan Pustaka boleh membuat tempahan secara dalam talian dengan memuat turun kod QR. Orang ramai juga boleh membuat pembelian buku-buku melalui IG Kedai Buku DBP yang memaparkan ilustrasi kulit buku, sinopsis buku dan harga buku terbitan DBP. Pihak DBP akan menyediakan buku-buku yang ditempah oleh pelanggan tadi dan pelanggan perlu datang untuk membayar secara tunai semasa mengambil buku-buku tersebut di kedai buku DBP semasa waktu pejabat saja. Semasa bulan Ramadan ini, kedai buku DBP dibukakan setiap hari bekerja mulai pukul 8 pagi hingga pukul 2 petang. Pembelian secara walk-in ataupun datang terus ke kedai buku DBP masih dibukakan kepada orang ramai. Walau bagaimanapun, pihak DBP akan memastikan SOP penjarakan sosial yang kini menjadi norma baharu perlu dipatuhi oleh pelanggan yang datang ke kedai buku. Menyentuh mengenai pembayaran secara online, Dayan Nur Rafidah menjelaskan Dewan Bahasa dan Pustaka sudah pun berbincang dengan pihak Kementerian Kewangan dan Ekonomi dan kini sedang dalam proses bagi memudah cara pembelian dan pembayaran secara online. Orang ramai akan dimaklumkan dari semasa ke semasa melalui laman web dan IG Dewan Bahasa dan Pustaka apabila ia sudah terlaksana nanti. Mengenai penghantaran atau delivery bagi buku-buku yang dibeli secara dalam talian pula, Dayanor Rafidah menjelaskan, buat masa ini ia belum lagi dapat dilaksanakan memandangkan pembayaran secara dalam talian masih dalam proses pelaksanaan. Pelanggan yang berhasrat untuk membuat pembelian perlu menghubungi talian telefon 2382511 sambungan 190 atau 212 ataupun menghantar pesanan melalui direct message ke akaun IG at Kedai Buku DBP atau at DBP Brunei dengan menyatakan judul buku yang hendak dibeli. Jika dulu rancangan radio, radio televisyen Brunei RTB hanya boleh didengar melalui portable radio, namun kini pendengar boleh mendapatkannya dengan hanya di hujung jari. Tahun ini perkhidmatan radio Brunei meraihkan ulang tahunnya ke-63. Dalam meniti usianya yang kini lebih 60 tahun itu, perkhidmatan radio Brunei perlu lebih kreatif bagi merangka transformasi sesuai dengan peredaran masa. Kru RTB Mojo membuat pendekatan mengenainya. Radio Brunei telah memulakan perkhidmatannya pada 2 Mei 1957 apabila Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin, Sa'dul Khairuddin, berkenan melancarkan siaran pertamanya. Meskipun pada awal penubuhannya, siaran Radio Brunei cuma dapat diikuti dalam beberapa jam dengan liputan yang agak terhad. Namun kini, Radio Brunei mempunyai lima rangkaian radio dengan konsep dan format rangkaian berbeza. Menurut pemangku ketua rancangan rancangan radio, sepanjang 63 tahun perubahannya, kemunculan media sosial telah membawa perubahan besar kepada radio Brunei Selari dengan perkembangan semasa. Sepanjang usianya 63 tahun ini, Radio Brunei telah berjaya menjangkau khalayak bukan sahaja dalam negara tetapi di luar negara. Ini terbukti apabila live streaming Facebook yang diungkayahkan oleh penerbit-penerbit di kelima-lima rangkaian radio mendapat perhatian dari negara-negara luar. Lebih-lebih lagi sejak RTB Go diperkenalkan, radio berada di hujung jari. Apa tidaknya Auda, hanya dengan melayari rtbgo.bn, pendengar boleh mendengarkan DJ-DJ kesayangan mereka bertugas secara live di kelima-lima rangkaian bertambahnya audiens ataupun khalayak mengikuti atau mendengar radio menerusi media sosial seperti yang dinyatakan tadi iaitu Facebook demikian juga Instagram dan radio podcast di dalam RTB Go merupakan peningkatan radio Brunei yang sangat ketara alhamdulillah antara contoh yang paling ketara akan peranan besar yang dimainkan oleh Radio Brunei ialah ketika negara menghadapi wabak COVID-19 Radio Brunei berperanan dalam menyalurkan maklumat-maklumat mengenai situasi terkini COVID-19 kepada para pendengar. Alhamdulillah, menjangka usianya ke-63 tahun ini, kami warga radio ingin mengucapkan terima kasih kepada pendengar-pendengar setia yang sentiasa memberikan sokongan padu kepada kami. Tanpa pendengar, siapalah radio. Dikenali sebagai gema atau suara Brunei, perkhidmatan Radio Brunei perlu lebih proaktif di samping bersikap adaptif dan responsif terhadap perubahan persekitaran agar dapat memberikan perkhidmatan terbaik kepada pendengar sekaligus mengeratkan lagi kesalinghubungan masyarakat dengan media kerajaan. Laporan Aziz Ahmad untuk berita RTB. Jangan lupa patuhi arahan Kementerian Kesihatan dan tunaikan tanggungjawab sosial kita ni. Isu warna air kekuningan di kebanyakan tempat sejak beberapa hari kebelakangan adalah disebabkan oleh ukuran tentang keasidan dan kealkalian pH air bersih yang rendah. Jabatan Kerja Raya menjelaskan perubahan kualiti air mentah sungai yang tidak konsisten dan tidak baik, sukar untuk dirawat dan memerlukan peningkatan pada tambahan kuantiti kimia tertentu. Justru kesannya akan mengambil masa untuk berlaku. Pada masa ini juga loji rawatan air Bukit Barun peringkat 4 dan 5 di bawah projek kerja-kerja membaik pulih loji rawatan air Bukit Barun peringkat 4 dan 5 sedang dalam peringkat menguji cuba sistem baru bagi penyediaan atau pencampuran kimia kapur dan hydrated lime. Fungsi kimia-kimia ini adalah bagi meninggikan atau menyelaraskan pH air mentah yang rendah seterusnya mendapatkan lingkungan pH air bersih menurut Garis Pandu Piawaian Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO. Tempoh peralihan bagi penggunaan sistem baru ini akan mengakibatkan pH air bersih yang tidak konsisten dan memerlukan rawatan yang lebih rapi dan terperinci, terutama sekali dos kimia-kimia yang digunakan di dalam merawat pH air mentah yang rendah. Walau bagaimanapun, pihak loji rawatan air sedang giat berusaha untuk mengawas dan memastikan kualiti bekalan air agar sentiasa mencapai parameter garis pandu piawaian WHO untuk air bersih. Ujian makmal bagi tahap pH, warna, kekeruhan, klorin dan sebagainya dilakukan setiap 2 jam pada setiap hari. Jabatan Kerja Raya juga menasihati orang ramai, terutamanya yang mempunyai tangki rumah dan penapis air sendiri untuk memastikannya sentiasa dalam keadaan bersih dengan melakukan rutin flushing dan backwashing. Tangki rumah dan penapis air yang lama tidak dibersihkan akan menyebabkan air masuk berubah warna walaupun keadaan bekalan air di luar kawasan rumah jernih. Di samping itu, pihak jabatan juga sentiasa menjalankan pemantauan rutin ujian sampel air dari beberapa lokasi di daerah Brunei dan Muara serta melaksanakan operasi flushing rangkaian paip air secara berterusan di kawasan-kawasan terlibat